Tak nak. Abah dah tua untuk pergi kelas yoga kerusi itu. Itu kata putus Abah. Tak payah. Buang masa aja. Abah tak mau pergi kelas yoga kursi itu. Mengarutlah. Orang tua macam aku yang rabun ni tak sesuai. Abah rasa Abah nak kena tukar cermin mata baru. Nama awak. Jangan marah, eh. Apa, eh? Nama saya Mariana lah, Kak Su. Kak Su lupa. Bezulah. Sorry. Okay. Tak apa. Awak nak duduk dekat saya? Awak mesti nak tanya bapak saya dulu tau. Hello, class. Okay, let's start. Nasi goreng khas untuk awak. Special untuk awak saya masakkan. Oh. Awak nak jadikan saya girlfriend awak kan? Tidaklah. Ini nasi goreng saya berikan khas untuk awak. Silakan. Jap. Sedap. Macam inilah yang saya suka. Yalah, kalau gitu. Mari kita makan sama-sama. Tak ni, Mak. Ingat tak? Terima kasih tau, Cik. Jaga-jaga kat mak saya. Dia pelupa orangnya. Ha, saya memang ada Alzheimer. Suka lupa-lupa. Suka lupa-lupa. Suka. Aisu. Aisu. Oh, pagi-pagi awak dah nak mengurat saya. Okey, hati-hati tau. Enjoy. Apa yang kita ada? Tak ada, lambai. Konon-konon dari tadi datang, eh. Action. Lambai. Here we are at the Bukit Timah Railway Station. Recently in 2022, it reopened. And as you can see, it enjoys a new lease of life. I want you to go out there and find things to shoot and tell your own story. Hidup tak kelam, esok kan lebih indah. Nasi goreng, nah. Oh. Rasa saya masak. Saya masak sendiri ni. Su ingat, eh. Dulu sini ada satu kedai nasi lemak tau. Kat sinilah Su jumpa suami Su. Kat situ. Handsome sekali suami Su tau.
Kenapa dengan mata awak okey? Tak ada. Mata saya pedih sikitlah. Alah, awak bohong. Awak cemburu tu. Cemburu. Kan cemburu. Dahlah, makan, makan. Cemburu. Eh, susah payah saya masak untuk awak ni. Awak nak suruh saya makan lagi kan? Awak nyanyikan kita nasi goreng boleh? Dulu kan ada lagu nasi goreng. Yalah, untuk awak saya nyanyikan eh. Okey. Oi, nasi goreng. Nasi goreng, nasi goreng, si Jupri riring. Tak ingin ku cari ganti, tiada yang setanding kamu. Masih kau buat aku tersenyum. Kalau saya lupa nak beritahu awak besok, okay. Ini hari biasa. Biasa. Awak okey ke? Awak okey tak ni? Saya bimbang tau. It appears your father has a condition known as open angle glaucoma. It is fairly advanced, so I would recommend an operation to help relieve the pressure on the eye. Kita cari doktor yang lain ajalah. Dia tahu ke apa yang dia cakap? Sebenarnya macam mana tak boleh sembuh dan apa gunanya bedah? Keluarga kita macam mana nanti dan anak-anak kamu? Siapa nak jemput dari sekolah? Betul kata Aisyah. Abah tak pernah fikir yang Abah akan cepat jadi tua. Ada orang duduk. Eh, awak datang balik? Iyalah, ibu bapa awak dah berikan restu. Wah, pandai awak eh, amboi. Thank you.
Yang, kita dah kahwin 38 tahun dan ada dua orang anak perempuan. Awak ada sakit Alzheimer, tapi jangan risau. Makin lama bersama, makin ku gembira. Kau yang tercantik, sama seperti waktu dulu. Awak mungkin dah lupa tu semua, tapi kita masih boleh cipta kenangan baru setiap hari. Ku masih mencintaimu, ku masih bersamamu. Tak ingin ku cari ganti, tiada yang setanding.